Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Qala Allah Ta'ala, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sadaqallahul azim. Yang bahagia sidang pendengar, hadirin sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Pertama-tamanya, marilah sama-sama kita melapaskan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita berada di bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan kebaikan dan juga keberkatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada kita orang Melayu ni, bila kita sebut Ramadan, bulan puasa, tapi sebenarnya Ramadan ini ialah yang pertama sekali, dia merupakan Syahrul Azim. Syahrul Azim, bulan yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan yang agung. Ini yang pertama. Yang keduanya Syahrul Rabbani. Allah Ta'ala menyatakan Ramadan ni adalah bulan aku. Bayangkanlah setiap amalan, amalan sunat yang kita buat, diberi ganjaran sebagaimana yang wajib. Dilipat kali gandakan ganjaran itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap amalan yang kita buat. Apalagi Ramadan, Syahrul Ibadah. Ramadan ni adalah merupakan bulan kita beribadat kepada Allah, kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita masuk minggu pertama, minggu kedua di bulan Ramadan ini, dengan kita bangun bersahur, kita berpuasa, kita bertadarus, kita solat berjamaah, kita bertarawih, qiyam dan sebagainya, maka merubah landscape kehidupan kita, ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa lagi yang disebut? Ramadan Syahrul Maghfirah. Ramadan ni adalah merupakan bulan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awaluhu rahmah, awalnya akan didatangkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa awsatuhu maghfirah, pertengahannya akan diberi keampunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan akhirnya kita akan dibebaskan daripada api neraka. Begitu juga Ramadan Syahrul Qiyam, kita melakukan ibadat, solat malam, ibadat pada waktu malam, dan kemuncak dia ialah Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Kita mengharapkan Lailatul Qadar, maka kita nak kena perbanyakkanlah ibadat kita di bulan Ramadan itu. Saudara-saudara sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ramadan Syahrul Jihad, bulan kita bermujahadah. Bukan saja kita bermujahadah melawan hawa nafsu kita, tetapi Ramadan ini adalah bulan, merupakan bulan jihad. Kalau di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlakunya peristiwa Badar, berlakunya peristiwa Fathu Mekah dan sebagainya, ianya diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillah fattaqullah, fattaqullah. Dan kepada kita paling kurangnya jihad taklim, jihad ilmu, jihad amal ma'ruf, kemungkaran-kemungkaran yang berlaku, ataupun jihad siasah, jihad siasah yang perlu kita bangkit, kita berjuang untuk nak menegakkan kalimatullah yang aulia, untuk memperjuangkan Islam ini.
Dan yang menjadi persoalan kepada kita pada hari ini ialah Ramadan Syahrul Quran. Ramadan Syahrul Quran. Ramadan ini merupakan bulan Al-Quran. Inilah tajuk perbincangan kita pada hari ini. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa makna ayat yang saya baca dalam mukadimah tadi? Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami, itu Allah Subhanahu wa taala menyatakan, sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami akan tetap pelihara akan Al-Quran itu. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, di tangan kanan saya ini ialah Al-Quran. Al-Quran, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Al-Quran yang pertamanya dia merupakan mukjizat yang utama yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Yang kedua, Al-Quran ini dia merupakan soal keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tu'minuna billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Kita beriman kepada Allah, kita beriman kepada para malaikat, kita beriman kepada para nabi dan para rasul alaihi wassalatu wassalam, kita beriman kepada kitab, sehinggalah kita beriman kepada hari akhirat. Apa maksud kita beriman kepada kitab? Zabur, Taurat, Injil, semua sudah dimansuhkan, dinasahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksud kita beriman kepada kitab tadi ialah kita beriman kepada Al-Quran. Kita beriman kepada Al-Quran. Ini maksud dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kita kena terima amantu billah qala la ilaha illallah. Kita beriman kepada Allah, apa yang Allah Ta'ala firmankan kepada kita, kita kena terima, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Tapi ada di kalangan kita, ada di kalangan kita di atas beberapa faktor yang sering kali kita dengar. Contohnya, hudud ni tak ada dalam Quran, hudud ni retorik, rekaan para ulama dan sebagainya. Padahal dalam Al-Quran ada ayat-ayat tilka hududallah wa tilka hududallah. Begitu juga ada yang kita dengar kononnya arak tu ada dalam Quran kah? Padahal innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam. Ataupun kita sengaja kita mempermainkan Al-Quran. Contohnya masyarakat kita, khususnya orang Melayu, kita tahu kata Yasin, Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Contohnya kita tahu kata Yasin itu adalah salah satu surah daripada Al-Quran itu sendiri. Tiba-tiba kalau saya tanya contohnya Yasin, ayat tu Al-Quran kah? Orang Kedah kata melawak, orang Kelantan kata pelawak, ataupun kita Sungai Gurau, sin tu Al-Quran kah? Tu ya tu ada dia kotel tepi jalan tu. Contoh dia kita melawak, kita bergurau. Bergurau tak boleh, saudara-saudara. Ada tempat yang kita boleh bergurau, ada tempat yang tidak boleh bergurau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia memberi amaran kepada kita, man kafara bi harfin minal Quran faqad kafara. Barang siapa yang kufur, Allah yang ingkar, yang kufur bi harfin, walaupun satu huruf daripada Al-Quran, maka wa'iyazbillah faqad kafara. Maka wa'iyazbillah, dia menjadi kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, Al-Quran dia merupakan kalam Allah Subhanahu wa taala. Kalam Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah bila kita baca Quran,
selesai kita baca Quran, sadaqallahul azim, kita pegang, kita cium Al-Quran itu, kita muliakan Al-Quran sebab dia merupakan kalam Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak baca akhbar, Nayang Sampau ke, Sunday Time ke, berita harian ke, kita nak baca akhbar, kita nak baca novel, kita kena ambil uduk dulu ke? Tak payah ambil uduk. Kita nak baca akhbar, berita harian contoh dia, bila kita nak mula baca, kena baca bismillah ke? Bismillahirrahmanirrahim. Tengok tajuk utama dia, saudara-saudara sekalian. Tapi kita nak baca Al-Quran ini yang pertama mestilah beruduk. Mestilah kita beruduk. Yang keduanya, mestilah kita pelajari akan tajwidnya, makhrajnya, sebutannya, sebab dia merupakan kalam Allah Subhanahu wa taala. Kita nak pegang Al-Quran, nak tanggung Al-Quran, mestilah dia beradab, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab dia merupakan kalam Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat Imam Ahmad bin Hanbal umpamanya, kenapa dia dipenjara? Sehingga bertukar 3 kepimpinan negara, khilafah pada waktu itu, saudara-saudara sekalian. Kerana pemerintah pada waktu itu menganut pahaman Mu'tazilah. Mu'tazilah mengatakan Al-Quran itu baru. Imam Ahmad syadid, dia mengatakan Al-Quran ini qadim la ya'zali. Dia ditahan, dia dipenjara, dia disebat, Allah sehingga mengalir akan darahnya, kerana dia mempertahankan Al-Quran itu, saudara-saudara sekalian. Dia berhadapan dengan pemerintah Mu'tazilah pada waktu itu. Kita hari ini berhadapan dengan gerakan liberal, sekular dan berbagai-bagai aliran, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran. Apa makna Al-Quran? Kalau kita i'rab Al-Quran ini, qara'a yaqra'u Quran. Quran ni makna dia baca. Al-Quran yang pertama nama dia Al-Quran. Contoh dia Yasin wal Quranil Hakim. Ada perkataan, ada kalimah Al-Quran di situ. Yang pertama nama dia Al-Quran. Dia ada 12 nama dalam Al-Quran itu. Selain nama dia Al-Quran, dia ada nama-nama yang lain. Yang kedua nama dia Al-Kitab. Alif Lam Mim zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah dia kitab. Kitab di situ maksudkan Al-Quran, saudara sekalian. An-Nur, Az-Zikri, Al-Furqan. Itu adalah nama-nama kepada Al-Quran itu. Contoh dia kasut yang kita pakai. Yang pertama nama dia kasut, selipar, sepatu. Apa lagi nama? Itu yang duduk di kaki kita. Baiklah, sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran ini sebelum dia turun ke bumi, dia berada di Lauhil Mahfuz. Bal huwal Quranul Majid fi Lauhil Mahfuz. Ketika Isra dan Mi'raj, Rasulullah dibawa melawat ke Siratul Muntaha, Jannatul Ma'wa, dibawa melawat ke syurga, dibawa melawat sehinggalah Lauhil Mahfuz, saudara-saudara sekalian. Waktu itu Al-Quran sudah turun ke bumi ini, sudah pun 15 juzuk, saudara-saudara sekalian. Jadi masih lagi ada baki kalam-kalam Allah Subhanahu wa taala itu. Jadi sebelum dibawa turun ke bumi ini, dia berada di Lauhil Mahfuz. Maka dibawa turun oleh Jibril alaihissalam, sedikit demi sedikit, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada turun di Mekah baik ataupun di Madinah, bila turun Rasulullah membaca wahyu ini kepada para sahabat dan sebagainya. Maka Zaid bin Sabit, Abdullah bin Mas'ud, sahabat-sahabat ini mereka merupakan penulis wahyu, penulis wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Anas bin Malik, Abu Hurairah dan sebagainya. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, kalau kita tengok di bulan Ramadan umpamanya saudara-saudara kalian, sebab ada orang tanya, dia kata, Ustaz, Al-Quran ini permulaan turun dia ialah Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Ini permulaan turun Al-Quran, dan ayat yang terakhir, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmantu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Itu wahyu yang terakhir. Tetapi Ustaz, ini soalan yang pernah orang tanya kepada saya. Dia kata, Ustaz, kenapa kalau kita buka Al-Quran ini, buka muka surat yang pertama, surat Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Buka muka surat yang kedua, mula permulaan surat Al-Baqarah, Alif Lam Mim, Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Buka muka surat yang ketiga, Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum allam tunzirhum la yu'minun. Buka muka surat yang keempat, apa dia? Masaluhum kamasalil ladzi istawqada nara falamma adha'at ma'ahu lahu zahaballahu binurihim. Kalau kita buka muka surat yang terakhir, muka surat berapa? 604 muka surat yang terakhir. Ayat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ingat akhir ayat. Lepas itu watammat kalimatur rabb. Kenapa dia jadi begitu, Ustaz? Padahal wahyu yang pertama Iqra' bismi rabb, wahyu yang terakhir al-yawma akmaltu lakum dinakum. Jawabnya, tahun yang ke-9, tahun yang ke-10, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selepas daripada Rasulullah bertarawih, Jibril datang. Jibril datang menyerupai manusia, berpakaian putih, bersih. Allah, mata bercelak, betapa hitamnya rambut dia, tidak berhabuk, saudara-saudara sekalian. Dia duduk belaga lutut ataupun bertentang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Jibril bersama dengan Rasulullah. Kalau orang-orang yang baca Quran, yang menghafal Al-Quran, dia panggil tasmi'. Tasmi' ni mengulang balik Al-Quran. Maka Jibril bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disaksikan oleh sahabat-sahabat yang lain. Maka Jibril alaihissalam dia menyusun balik sebagaimana resam Osmani yang ada di hadapan kita ni, saudara-saudara sekalian. Baiklah, itu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila mari di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, berlakunya peperangan Yamamah berhadapan dengan Musallamatul Kazab, Nabi pembohong ni, Nabi bohong ni, saudara sekalian, yang menyebabkan 70 orang di kalangan para sahabat ini, para hufaz, ahli-ahli Al-Quran ini, 70 orang ni gugur sebagai syuhada. Allah, menangis Sayyidina Abu Bakar. Bila tiba mesyuarat datang kuasa kabinet dia, lalu Sayyidina Abu Bakar mencadangkan dalam mesyuarat dia, apa cadangan dia? Dia kata dia mencadangkan supaya Al-Quran ini dikumpul dan ditulis dan dibukukan Al-Quran ini. Lalu Sayyidina Umar mengatakan, bid'ah ya Abu Bakar. Abu Bakar mengatakan ini bid'ah hasanah, bid'ah yang baik, kata dia. Akhirnya mereka memutuskan melantik Zaid bin Sabit radhiyallahu an. Sebab Zaid bin Sabit ini penulis wahyu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dia juga merupakan alim ulama di kalangan para sahabat ini. Maka melantikkan Zaid bin Sabit. Apa kata Zaid? Pengusi pengumpulan Al-Quran itu sendiri, bukan pengusi musabaqah. Bukan pengusi musabaqah, kumpul Al-Quran ini. Kata Zaid, dia kata, wahai Abu Bakar, wahai Khalifah, kalau engkau suruh aku ubah, aku cangkul, aku pindahkan Jabal Uhud itu, jauh lebih mudah bagi aku, kata dia. Walau bagaimanapun Zaid bin Sabit
dia menerima amanah ini, maka dia menulis, dia mencari pada tulang berulang, dinding-dinding dan Al-Quran yang masih ada di dalam dada-dada para sahabat, para tabi'in pada waktu itu. Maka dia berjaya menulis mazhab yang pertama yang ditulis oleh Zaid bin Sabit, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Itu di zaman Sayyidina Abu Bakar. Bila mari di zaman Umar, Rom dan Parsi jatuh, saudara-saudara kalian. Mari zaman Sayyidina Osman, lagi luas wilayah dia, sampai ke China, sampai ke pelosok dunia ini, saudara-saudara, dan benua ini, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Maka Huzaifah Al-Yamani, yang menjadi panglima tentera pada waktu itu, bila dia kembali kepada Madinah, dia kembali ke Madinah, saudara-saudara sekalian, akhirnya dia mencadangkan kepada Sayyidina Osman. Dia kata, wahai Osman, kamu mesti memperbanyakkan tulisan Al-Quran ini, karena Al-Quran ini turun dalam bahasa Arab. Sekarang sudah berbagai-bagai bahasa, berbagai-bagai budaya dan sebagainya. Maka akhirnya Sayyidina Osman mengarahkan supaya Al-Quran ini ditulis. Maka diletaklah di Kahira, diletakkan di Damsyik, di Mekah, di ibu-ibu negara, wilayah-wilayah umat Islam pada waktu itu. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, Al-Quran yang ditulis oleh Zaid bin Sabit, oleh sahabat-sahabat zaman Sayyidina Osman, saudara-saudara kalian, dia bukan huruf dia itu, dia bukan ada baris, dia bukan ada titik, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kalau kita pergi ke Madinah ataupun ke Mekah, ada muzium Al-Quran, besar tulisan tu, Allah, sudah ribuan tahun, sekarang masih ada, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Maka di zaman Khalifah Malik bin Marwan, dia antara gubernur dia yang terkenal itu kerana kezaliman dia, Yusuf Hajjaj As-Saqafi. Yusuf Hajjaj As-Saqafi yang terkenal itu kerana kezaliman dia, saudara-saudara kalian. Dia bunuh Syekh Sa'id bin Jubair, Sultan Tabi'in, saudara-saudara kalian. Allah, dia berperang dan dia bunuh Abdullah bin Zubair, gubernur Mekah pada waktu itu. Jadi terkenal dengan kezaliman dia, tetapi di sana ada kebaikan yang dia lakukan, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi Yusuf Hajjaj As-Saqafi ini, saudara-saudara kalian, dia panggil para ulama, dia kata, kamu mesti buatkan sesuatu, lakukan sesuatu kepada Al-Quran ini. Ulama-ulama ni takut kalau tak laku, kalau tak buat, dia akan dibunuh, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Maka Syekh Al-Aswad, saudara-saudara kalian, jadi Al-Quran pada waktu itu, huruf contoh dia, ba di bawah satu titik, dia Syekh Aswad ni yang letak titik itu. Ta di atas dua titik, saudara-saudara sekalian. Sa 3 titik, saudara sekalian. Tu baris atas alif datik a, ba bawah bi. Dulu dia lah ni dia qiraat, Quran yang dibaca sekarang, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah, itu di zaman Yusuf As-Saqafi Malik bin Marwan, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, Al-Quran yang ada di tangan kita ini, saudara sekalian, tahun berapa yang mula dicetak? Dalam sejarah, mula dicetak pada tahun 1936. Baru lagi lah. Sebelum itu Al-Quran ini ditulis tangan, saudara-saudara sekalian. Dia bukan mula dicetak di Mekah ataupun di Madinah, tapi Al-Quran ini mula dicetak di percetakan Harvard, sebelah stadium bola di Harvard, Jerman itu, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sekarang Al-Quran ini berada di dada-dada handphone kita, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baiklah,
tujuan apa yang Allah Ta'ala turunkan Al-Quran ini? Al-Quran ini tujuan apa yang Allah Ta'ala turunkan Al-Quran ini, saudara-saudara sekalian? Apakah sekadar untuk menjadi perhiasan kepada kita, ataupun jampi serapah kepada kita, saudara sekalian, ataupun sekadar nak dijadikan azimat kepada kita, saudara-saudara sekalian? Kadang-kadang dalam masyarakat kita, dia kata mari baca Quran, kita nak ambil berkat, nak ambil keberkatan daripada Al-Quran itu. Dan ramai di kalangan kita, Al-Quran ini sekadar menjadi perhiasan, saudara-saudara sekalian. Kita tengok letakkan, contoh dia di kedai-kedai makan, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, ataupun di rumah-rumah kita, tengok di pejabat-pejabat dia letak apa? Ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al-Quran ini bukan sekadar nak dijadikan perhiasan, saudara-saudara sekalian. Tujuan yang Allah Ta'ala turunkan Al-Quran ini, saudara-saudara sekalian, yang pertama sekali, dia merupakan hudan, merupakan petunjuk kepada kita, merupakan hudan, petunjuk kepada kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kalau kita tengok umpamanya Saidina Umar, bila dia berhadapan dengan adik dia Fatimah, adik dia sudah menerima Islam, peluk Islam, bila dia datang dalam keadaan panas, marah dia, saudara, mengamuk dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, adik dia membaca ayat apa pada waktu itu? Taha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa illa tazkiratan liman yakhsha. Dan berapa ayat lagi yang dibaca oleh adik dia? Apa makna ayat ini, saudara-saudara sekalian? Ayat inilah yang memberi hidayah kepada Saidina Umar, yang merubah landscape kehidupan Saidina Umar itu. Taha, Allah Ta'ala lah yang ketahui, saudara sekalian. Taha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa. Kami turunkan Al-Quran ini, wahai Muhammad, bukan untuk nak menyusahkan kamu, illa tazkiratan liman yakhsha, dan untuk memberi tazkirah kepada umat ini, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab itulah dengan Al-Quran ini, saudara-saudara kalian, akan dapat memberi hidayat kepada kita. Karena Al-Quran itu sendiri merupakan hudan, merupakan petunjuk kepada kita. Ini yang pertama, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Yang keduanya, Al-Quran merupakan syifa, mendatangkan penawar, ubat kepada kita. Wa nunazzila minal Quran ma huwa syifa wa rahmah. Kami turunkan Al-Quran ini adalah untuk menjadi penawar kepada kamu, menjadi ubat kepada kita, saudara-saudara kalian. Kita kalau sakit, kena gangguan syaitan dan sebagainya, kalau dulu cari Harundin lah, Datuk Dr. Harundin, cari Datuk Mai kamu, saudara-saudara sekalian, panggil ustaz, panggil tok guru, bawa air penawar, suruh jampi, saudara-saudara sekalian. Ya, kita tak nafikan dia merupakan syifa. Tetapi segala penyakit yang ada dalam masyarakat kita, saudara-saudara sekalian, penyakit COVID ke penyakit, gejala-gejala sosial, kenapa kita tak nak kembali kepada Al-Quran, saudara-saudara sekalian? Padahal wa nunazzila minal Quran ma huwa syifa wa rahmah. Al-Quran itulah yang merupakan syifa kepada kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dan yang ketiganya wa rahmah, dia mendatangkan rahmat kepada kita, saudara-saudara sekalian. Hari ini kita dihidangkan dengan menu rahmah, saudara-saudara sekalian. RM5 RM5, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, dia sebenarnya nak mendapatkan rahmat daripada Allah, rahmah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini saudara-saudara sekalian, yang pertama sekali, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, kita kena baca Al-Quran itu sendiri. Bukan sekadar baca, dia kena beramal dengan Al-Quran itu, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Seorang pujangga dia sebut, apa pujangga dia sebut? Dia kata Al-Quran itu diturunkan di Mekah. Al-Quran itu turun di Mekah.
Al-Quran turun di Madinah, saudara-saudara sekalian, diperlagukan, ditajwid, diqiraat, diperlagukan di Mesir, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Kalau kita pergi ke Mesir, Masya Allah, tengok khori-khori dia, bukan di masjid, di jalan-jalan, di pasar malam, di pekan-pekan sari, saudara-saudara sekalian, bacaan-bacaan dia, Masya Allah, khori-khori Mesir ini, saudara-saudara sekalian. Dan dia hafal di India, Allah, dia hafal di India, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Dan kata pujangga itu di musabaqah di negara kita yang tercinta, yang tersayang ini, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Baiklah, kita nak kepada rahmah Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, kita nak kena baca Al-Quran. Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik pekerjaan belajar, mengajar Al-Quran, baca Al-Quran, mengajar Al-Quran, baca Al-Quran, belajar Al-Quran itu adalah merupakan sebaik-baik pekerjaan, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Tapi kadang-kadang kita dah seminggu dah, 2 minggu dah Ramadan ni, 3 minggu dah Ramadan, bila kita tanya boleh berapa juzuk dah abang, boleh berapa juzuk dah abang, habis banyak mana dah boleh hafal bacaan kita bang. Sebab saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, bila habis tarawih umpamanya di masjid-masjid, yang duduk, yang bertadarus itu hanyalah beberapa orang saja. Biasa dia 7-8 orang ataupun 10-12 orang saja, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab apa, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian? Yang pertama, kita nak kena baca Al-Quran. Yang kedua, apa yang Rasul sebut, nawiru manazilakum bisalati wa qiraatil Quran. Terangilah rumah kamu dengan Al-Quran. Terangilah rumah kamu dengan solat. Maksud dia solat sunat. Terangilah rumah kamu dengan Al-Quran, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kalau di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah kata apa? Rumah yang tak dengar akan bacaan Al-Quran, ini rumah orang-orang munafik. Wa'iyazbillah, saudara-saudara kalian. Kalau setiap pagi di Istana Harun Rashid bunyi dengung, sebagaimana dengung lebah itu, kerana riuhnya mereka membaca Al-Quran, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Saudara-saudara dan sahabat-sahabat kalian, saya masih ingat lagi ketika zaman kanak-kanak dulu, awal tahun 60-an dan sebagainya. Waktu itu arus pembangunan ni tak ada. Di rumah-rumah, kalau di waktu malam, ibu bapa kita, dia memberi satu penekanan supaya kita dapat, supaya kita membaca Al-Quran. Kita nak pergi mengaji Al-Quran, guru-guru Al-Quran di kampung tu, ibu bapa kita kata, menerah dulu. Maksudnya kena baca dulu, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Tetapi bila mari arus pembangunan ni, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, yang duduk menerang, yang terang di rumah kita tu bukan saja lampu-lampu elektrik ni, tapi yang duduk terang tu nama apa? Toshiba, Sanyo, Sharp, Panasonic. Tu di halaman, di medan orang tamu rumah kita. Hak dalam kelambu, hak dalam bilik tidur saudara-saudara sekalian, nama apa? Seiko, Samyu, apa nama? Allah, Samsung, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Akhirnya itulah yang menjadi panduan, itulah yang menjadi petunjuk kepada kita, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, ini hadis kursi, saudara sekalian, inna hadzal Quran madubatallah. Sesungguhnya Al-Quran ini merupakan hidangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, kita tengok Al-Quran ini sejauh mana selera kita. Kita nak baca, kita nak tadabbur Al-Quran ini, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Sejauh mana selera kita?
Yang tahun lepas saudara-saudara sekalian, lepas bagi tazkirah, ada sahabat masjid ni diajak pergi minum, makanlah di kedai, minum di kedai Tong Yam ni saudara-saudara sekalian. Malam tu final bola, bola, dan juga final Al-Quran ni saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Saya kata ke tokek kedai, saya kata, bang, bukalah Al-Quran nak tengok siapa yang jadi qari'ah pada malam ini. Dia bukalah. Tetapi ramainya, kemudian ramai yang bantah. Sebab ramai yang nak tengok bola saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi sebab itulah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, kalau sekarang ni sejak kebelakangan ni kita tanya, hak jadi qari tahun ni siapa dia? Tak tahu. Wallahu alam. Hak jadi qari'ah tu siapa saudara kalian? Tapi orang tua dulu saudara-saudara kalian, kita tanya qari siapa dia? Hajah Rogaya Sulung, Ismail Hashim, Gani Abdullah, sudah bertahun-tahun kan, masih melekat lagi saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab itulah kita kena jadikan Al-Quran ini sebagai hidangan kita saudara sekalian. Ni di bulan Ramadan ni saudara-saudara sekalian, kalau kita pergi kepada Ramadan, macam-macam kuih, badak berendam lah, taik telur itik lah, lompat tikam lah, ni semua menu-menu daripada pantai timur saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kalau menu belah utara, dia orang Kedah, tepung talam, tepung bungkuih, bengkang, macam tu sajalah. Wallahu alam saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi paling kurangnya kita kena baca Al-Quran ni saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Dan yang kedua sekali saudara-saudara sekalian, kita nak dapat rahmah ni, baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, nak dapat rahmah ni, kita mesti beramal dengan Al-Quran saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa pengaduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Wa qala Rasul, ya Rabbi, inna qaumin ittakhadhu hadzal Quran mahjura. Apa maksud dia? Dan telah berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi, wahai Tuhan aku, inni qaumin, sesungguhnya kaum aku, ittakhadhu hadzal Quran mahjura, sesungguhnya kaum aku telah meninggalkan Al-Quran ini. Al-Alamah Al-Imam Ibn Katsir dia menafsirkan perkataan mahjura itu, apa maksud dia sekalian? Sesungguhnya Al-Quran itu, sesungguhnya kaum aku telah meninggalkan Al-Quran, telah meninggalkan. Maka dia menafsirkan mahjura itu saudara-saudara sekalian. Yang pertama saudara-saudara sekalian, dia mengatakan bahawa kita tidak baca Al-Quran. Yang pertama kata dia, kita tak baca Al-Quran saudara-saudara sekalian. Yang kita baca Facebook kita, WhatsApp kita, Allah, pagi, petang, siang, malam, tak boleh tinggal, tak boleh berpisah dengan kita saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kalau Al-Quran inilah kita baca, kita tengok sebagaimana menjadi mainan, sebagaimana menjadi bahan kepada kita, sebagaimana kita tengok WhatsApp kita, Facebook kita saudara-saudara sekalian, maka sudah tentulah kita alim akan Al-Quran ini saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ini yang pertama kata dia, al-mahjura tadi. Yang kedua kata dia, kita tidak menghafal Al-Quran. Allah, yang kita ingat sikit sebanyak ayat-ayat lazim ni, zaman kanak-kanak dululah kita mengaji Al-Quran itu saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Apa yang diceritakan peristiwa sebelum bila berada di ambang Ramadan saudara-saudara sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia berbekam. Bekam ni sunat muakkad. Bekam saudara sekalian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dia berbekam saudara-saudara sekalian, darah yang keluar daripada jasad dia itu, lalu dia panggil Saidina Tauban. Tauban ni pegawai PA Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saudara-saudara sekalian.
Lalu Rasulullah kata, Tauban, Tauban, kamu ambil, kamu bawa darah aku ni, kamu pergi kambuh, pergi tanam tempat yang siapa pun tidak kelihatan. Bijana mangkuk bekas tu. Maka akhirnya Tauban pergilah di kebun kurma. Sebelah Masjid Nabawi itu kebun kurma Abu Darda dulu. Ada telaga, ada bonsai, ada dangau dia di situ. Tapi bila Tauban pergi, dia korek, dia gali tanah, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, rasa dia nak buang, dia rasa apa? Allah maujud bilahil makan. Allah Ta'ala ni dia ada dengan tidak menempat. Wallahu alim, wallahu samir, wallahu basir. Allah Ta'ala tu maha mengetahui, maha melihat, maha mendengar dan sebagainya. Dia rasa begitu. Maka akhirnya dia tak jadi buang di situ. Dia pergi sebelah sana pula. Pokok sana pula. Gaya dia gali tanah. Dia nak buang saudara-saudara sekalian. Nak kambuskan darah Rasulullah. Akhirnya dia rasa begitu juga. Lalu Rasulullah sallallahu lalu Sayyidina Tauban, saudara-saudara sekalian, akhirnya dia minum. Dia letak dekat bibir dia, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar, wa qina azabannar. Saudara-saudara sekalian, dia minum. Allah. Habis ada ketulan-ketulan darah dalam mangkuk tadi pun dimakan, diminum saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Tak apalah pagi itu. Tapi bila mari zuhur, saudara sekalian, lepas solat kan, Rasulullah kata, Tauban, Sayyidina Tauban, darah tadi kamu buang dekat mana? Tauban tunduk, saudara-saudara sekalian. Akhirnya Rasulullah kata, tu mangkuk, bekas tu kamu buang kat mana? Kamu letak kat mana? Akhirnya Rasulullah kata apa, saudara sekalian? Dalam badan siapa, jasad siapa, ada darah aku, ma haramallahu ala nar, dia diharamkan daripada api neraka. Allah, saudara sekalian. Tauban yang tunduk tadi, dia bangun, loncat dia, kegembiraan dia, saudara sekalian. Lalu sahabat-sahabat yang lain kata, ya Tauban, darah tu ada lagi ke? Ada lagi ke darah tu? Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Baiklah saudara sekalian, kata ulama Al-Quran, Al-Imam Ibn Hazim rahimakumullah, saudara sekalian, kata Ibn Hazim, dia kata, kalau darah Rasulullah berada dalam jasad kita, dia diharamkan daripada api neraka, saudara-saudara sekalian. Ini kan pula kalamullah. Bila kita hafal, dia berada dalam jasad kita, saudara-saudara sekalian, maka jasad kita juga akan diharamkan daripada api neraka dan sebagainya. Ini yang kedua, saudara-saudara sekalian. Kalau kita tak mampu nak hafal, anak kita, cucu kita, saudara-saudara sekalian, hantarlah mereka ke tempat-tempat tahfiz, pusat pengajian Al-Quran dan sebagainya. Paling kurang, saudara sekalian, hebat teramana anak kita pun jadi engineer, jadi doktor, paling kuatnya dia boleh bagilah sumbangan wang ringgit dia. Tapi kalau anak kita berjaya menghafal Quran, saudara-saudara sekalian, dia dapat memberi syafaat kepada kita besok. Allah, betapa besarnya, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Dan yang ketiga, saudara-saudara sekalian, kata Al-Imam Ibn Katsir Mahjura tadi, kita tidak memahami Al-Quran, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Jadi sebab itulah kita yang baca Al-Quran, lepas itu kita kena tadabbur Al-Quran, saudara-saudara sekalian. Kalau yang terbaik sekali, kita belajar Al-Quran ini, saudara-saudara sekalian. Dan yang keempatnya, Al-Quran itu, saudara-saudara sekalian, diterjemahkan dalam berbagai-bagai bahasa. Dalam berbagai-bagai bahasa Al-Quran ini diterjemahkan, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Bahasa Melayu, bahasa Cina, bahasa Tamil. Saya tengok yang paling baru ni dalam bahasa Cham. Al-Quran itu diterjemahkan, saudara sekalian. Tetapi kalau kita tak terjemah dalam diri kita, apa makna dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian? Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala.
saya teringat suatu kisah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian, iaitu dalam Parlimen British. Perdana Menteri dia yang kelima nama apa? Branston, saudara-saudara sekalian. Dalam Parlimen British, dia pegang Al-Quran. Perdana Menteri dia angkat Al-Quran, saudara-saudara sekalian. Apa kata Perdana Menteri British yang kelima ini? Dia kata inilah yang jadi bahan bacaan kepada umat Islam, dan menjadi bahan bacaan umat Islam. Inilah yang merupakan hukum hakam kepada umat Islam, kata dia. Dan di sinilah merupakan sumber kekuatan kepada umat Islam, kata dia. Maka akhirnya resolusi dia sesudah dibahaskan, saudara-saudara sekalian, kata Branston, kata Perdana Menteri British ini, kata dia, kita mesti pisahkan Al-Quran ini daripada dada-dada umat Islam, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Dan akhirnya bila mereka menjajah negara-negara umat Islam ni, saudara-saudara sekalian, Allah, mereka berjaya memisahkan ni dada Al-Quran ni daripada dada-dada umat Islam ni, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Jadi sebab itulah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian, kita kena kembalilah kepada Al-Quran ini, saudara-saudara sekalian. Kena kembali kepada Al-Quran ini, sebab Al-Quran inilah yang merupakan bahtera penyelamat kepada kita. Bahtera penyelamat kepada kita, saudara-saudara sekalian. Paling kurangnya di bulan Ramadan ini, saudara-saudara sekalian, kita baca Al-Quran. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Kita bacalah Al-Quran, besok dia akan datang memberi syafaat dia kepada kita, saudara-saudara sekalian. Dan kita beramallah, kita jadikanlah Al-Quran, kita jadikanlah Ramadan ini Ramadan yang terbaik untuk kita, saudara-saudara sekalian. Kerana kehidupan hanyalah merupakan putaran semata-mata. Ada yang lahir, ada yang mati, ada yang datang, ada yang pergi. Yang datang akan pergi, yang pergi dia tidak akan kembali lagi, saudara-saudara sekalian. Hayataka qabla mautika. Jadi masa kita hidup ni lah, kita beramallah dengan Al-Quran ini, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Kita jadikanlah Al-Quran dusturuna. Al-Quran inilah sebagai perlembagaan dalam kehidupan kita. Kita kembalilah kepada Al-Quran, saudara sekalian. Kerana mau tidak mau, summa inna alaina iyabahum, kepada Allah lah kita akan dikembalikan. Summa inna alaina hisabahum, dan kita akan hisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidina Ali, kita jangan tertipu dengan umur kita yang muda, kerana kematian tidak meletakkan tua dan muda. Jangan kita lalai dengan sihatnya tubuh badan kita, kerana kematian tidak meletakkan keuzuran yang ada pada seseorang. Jadi saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian, baki puasa yang masih ada lagi di kalangan kita, maka berpuasalah, saudara-saudara sekalian. Dan juga selamat menyambut hari raya Aidilfitri, maaf zahir yang batin. Wallahu alam. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu alam.